Hai hampa, Assalamualaikum. Berjumpa lagi kita di channel dari Dapur Cik Pidah. Okey, untuk hari ini Cik Pidah nak masak mi goreng basah bersih Cik Pidah. Okey, untuk resepi ni Cik Pidah akan buat khas di atas permintaan daripada sahabat kita iaitu Puan Siti Zubaidah Nawi. Terima kasih ya Puan sebab sudi komen untuk Cik Pidah. Okey, untuk mi goreng basah ni, jom kita nak tengok apa bahan dia. Okey, jom kita nak tengok apa bahan untuk mi goreng basah kita. Okey, mula-mula sekali kita kena ada mi lah. Mi ni dalam satu bungkus mi saja. Mi tak kisah hampa nak pakai mi jenis apa pun boleh saja. Hampa nak pakai gardenia ke, apa cak kunci ke, cak beras ke, apa saja pun boleh. Okey, untuk mi ni Cik Pidah nak bagi tahu Cik Pidah basuh dulu tau, sebab Cik Pidah nak buang dia punya kapok dia dengan minyak tu. Cik Pidah akan basuh sampai bersih ya. Dalam 3 kali basuhan macam tu lah. Lepas tu Cik Pidah toast lah macam biasa. Okey, lepas tu kita ada 1 jorai kobe. Kita ada 10 tangkai bawang, cili kering atau cabai kering. Kalau hampa tak mau pedas, hampa boleh kurangkan. Lepas tu kita ada dalam sepokok, dalam 1 pokok sawi, kita ada suku batang carrot, kita ada 5 ulas bawang putih, kita ada 4 biji cabai belaka ataupun cili padi lah. Lepas tu kita ada anggaran dalam 1 isi dada ayam lah. Lepas tu kita ada dalam 200 gram daging. Kita ada kicap lemak manis, kita ada kicap pekat, kita ada sos tiram, kita ada gula, perisa, garam, lepas tu kita ada cili sos dan kita ada minyak masak. Okey, jom kita nak tengok masak dia macam mana. Okey, jom kita punya belanga pun dah panas, kita letak minyak. Minyak ni anggaran dalam 6 sudu besar lah. Okey, kita biar dia panas set, lepas tu kita nak tumis bawang. Okey, minyak kita pun dah panas. Jom kita nak masuk bawang putih lah. Bawang putih ni Cik Pidah dah tumbuk dia tadi bagi jadi bentuk dia macam ni. Okey, lepas tu jom kita masukkan dia. Masuk semua lah. Tu kita kacau. Takut dia hangit. Okey. Cik Pidah memang tak masuk bawang merah nak untuk mi goreng sebab Cik Pidah memang suka dia bawang putih saja. Bagi dia rasa sedap-sedap sikit. Okey, bawang kita pun dah macam nak kuning-kuning. Kita masuk daging dengan ayam tadi. Okey, bila dia jadi bentuk dia macam ni, terus kita masuk daging dengan ayam tadi. Okey. Okey, kita goreng cat. Dia bau bawang putih tu yang sedap tu. Okey. Lepas dia dah jadi macam agak-agak nak jadi bentuk dia macam ni, kita masuk cabai kering. Okey. Okey. Untuk cabai kering ni Cik Pidah dah blender tadi, dia jadi macam nilah. Kita masukkan dia dulu. Okey, tambahkan sikit air. Okey, kita blender dia. Lepas kita masuk ni. Kita masukkan sikit air. Okey. Bila dia macam ni, okey, bila dia macam ni, kita masuk air. Air agak-agak lah macam tu sebab kita nak buat mi goreng basah kan, memang dia kena ni lah. Lepas tu lagi pun Cik Pidah nak bagi daging tu empuk. Cik Pidah memang bubuh air banyak sikit. Lepas tu kita biar sampai dia menggeledak sikit. Baru kita masukkan bahan-bahan had lain pula. Okey. Okey, kita biar je dulu. Okey, dia kita punya kuah ni pun dah menggeledak. Jom kita nak masuk bahan seterusnya lah. Bahan seterusnya kita akan masukkan sos tiram. Sos tiram ni anggaran dalam 1 sudu ni je. 1 sudu teh lebih kurang macam tu lah. Okey. Kita masukkan sos tiram. Kita masukkan kicap lemak manis. Kicap lemak manis ni dalam 2 sudu nah. Okey, kita masuk semua.
Lepas tu kita ada kicap pekat. Kicap pekat ni Cik Pidah guna yang A, kita masukkan 1 sudu. 1 sudu. Okey, cili sos ni anggaran dalam 2 sudu juga. Okey. Masuk. Lepas tu kita masukkan gula. Masuk dulu dalam 2 sudu dulu, 2 sudu teh ni. Jadi kita rasa lain. Okey, untuk serbuk perisa ni masuk sikit je. Banyak tu ya. Lepas tu garam. Okey, untuk garam ni Cik Pidah nak tekankan dekat sini. Garam bila kita buat mi goreng dia akan masin tau. Jadi garam ni hampa jangan duk pandai-pandai banyak, hampa bubuh sikit je dulu. Cik Pidah takut dia masin. Okey, banyak tu je. Lepas tu sekejap lagi baru rasa lain. Bila dia dah kering, agak kering. Lepas tu kita kacau. Kita biar lagi dia sampai dia pekat sikit. Baru kita masuk barang lain pula. Okey, kita biar je. Okey, bila kita nampak dia macam dah agak macam nak kering-kering sikit macam ni kan, kita masuk dia punya batang sawi tadi. Batang sawi ni Cik Pidah memang tak ketuk ah. Setengah orang dia suka ketuk tapi Cik Pidah tak suka ketuk dia. Okey, lepas tu kita masuk cabai Melaka tadi yang 4 biji tadi kita masuk. Kita biar siap ya. Okey. Lepas tu kita nampak macam dia nak kering-kering sikit kan. Masuk sikit saja ayam, sikit lagi je sebab Cik Pidah nak buat mi goreng masam tak boleh dia, kita tak mau dia nampak dia terlampau pekat sebab bila kita bubuh mi dia jadi tak cantik. Okey. Okey, bila dia dah nampak tu dia macam dah menggeledak macam ni, masukkan carrot tadi. Okey, carrot ni Cik Pidah potong memanjang macam ni. Tapi kalau hampa nak potong bulat pun tak ada masalah. Sebab potong memanjang ni dia bila makan dengan mi goreng baru dia sedap. Kalau bulat tu dia macam tak ni sikit, tak nak, macam tak syok makan dia. Okey. Tu kita biar dia set. Kita nak lepas ni kita nak masuk mi lah. Okey, kita kacau dia sikit. Nampak dia macam nak menggeledak lagi. Okey, bila dia nak menggeledak lagi macam tu, kita tengok ayam kita pun dah macam nak masak-masak dah kan. Carrot ni kita jangan biar bagi lama. Jom kita bubuh mi lah. Okey, kita masukkan mi tadi. Memang orang tengok ayam banyak tak apa. Sekejap lagi dia akan kering tau bila dia masuk mi. Dia akan serat dengan mi tu. Sebab tu Cik Pidah kena bubuh siap-siap dari sekarang lah. Nampak tu. Okey, contoh macam hampa tengok macam kan hampa punya mi tak berapa nak hitam, hampa boleh masuk lagi kicap. Tak ada masalah. Okey, macam Cik Pidah ni jenis suka nampak hitam-hitam sikit. Okey, Cik Pidah masukkan sikit lagi lah kicap. Set nah. Kita kacau dulu sekejap lagi Cik Pidah masuk kicap. Nak bagi dia serata bawah dengan atas dulu. Okey, kita kacau dia serata. Tapi kalau hampa ada tak mau bubuh kicap pun tak ada masalah lah. Tapi Cik Pidah dia suka bubuh kicap lagi, bubuh kicap. Okey, lepas tu kita masukkan sayur tadi, sawi dengan kobeh. Lepas tu baru kita masuk kicap. Sebab nak bagi dia ni semua dulu baru nak bagi dia nampak hitam-hitam tu. Kita kacau dulu, baru kita masukkan. Kita masuk kicap sikit lagi.
Okay, kita biar kita punya sawi dengan kobeh tu ni sikit. Nampak tu ada ayak ni. Okey, jom kita masuk kicap. Bila dia dah jadi macam ni. Okey, ni Cik Pidah bos kicap sikit lagi. Sebab Cik Pidah suka hitam-hitam kicap. Ni kat Cik Pidah suka hitam. Lepas tu kita kacau. Pelan api nah. Okey. Nampak tak tu? Tu. Nampak basah-basah. Kacau. Lagi. Kita biar sikit je. Lagi kita boleh dah tutup api. Okay. Kacau dia sebab takut dia hangit bawah. Ambil yang bawah naik atas. Tu nampak tu. Sikit je lagi. Lepas tu dah siap. Senang je buat mi ni. Mi kalau nak sedap, hampa kena pandai rasa je. Mi ni jangan dia terlampau masinnya. Kalau masin memang out. Lepas tu garam tadi Cik Pidah ajak jangan berapa banyak. Okey. Mi kita pun dah nampak elok cantik. Kita biar sikit je lagi. Lepas tu kita boleh tutup api. Kita kacau dia, tak mau bagi dia hangit lah. Lepas tu satu lagi, tak, jangan ni sangat takut hancur beh. Okey dah. Kita dah, mi kita pun dah siap, boleh tutup api. Okey, inilah hasil yang Cik Pidah masak tadi, mi goreng basah. Cik Pidah nak ingatkan dekat hampa semua tau. Okey, Cik Pidah akan muat naik video baru setiap hari Jumaat, hari Selasa dengan hari Jumaat insya-Allah. Kalau hampa suka dengan video Cik Pidah ni, hampa janganlah lupa like, komen, subscribe. Lepas tu tekan ikon loceng untuk menerima notification dari YouTube untuk video baru Cik Pidah tau. Jika hampa nak minta Cik Pidah masak apa-apa, hampa tulis je kat bahagian komen tu, insya-Allah Cik Pidah akan cuba buat untuk hampa. Okey, bye. Assalamualaikum.